So, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat pagi. Okay, so hari ini kita akan nilah sambung uh, berkenaan dengan topik distribusi komputer lah eh, chapter yang ketiga. Uh, sepatutnya last week saya dah tu lah, saya dah, dah buat intro kelas lah tapi sebab ada kekangan masa so kita pergi kepada hari ni lah eh. <coughs> Okay, so awak boleh interrupt je kalau ada nak tanya apa-apa uh, so dari segi definition untuk DC-DC converter ni adalah kita convert uh, dari unregulated DC so maksudnya uh, uh, DC supply yang kita tak tak control dia eh, uh, to a control DC output so uh, kepada DC output yang kita require lah specific value. So contoh kat sini mungkin biasanya input dekat unregulated ni mungkin solar punya kan kita tak boleh control dia. So kita assume dia uh, kita boleh kata dia sebagai unregulated lah. So yang output dia adalah uh, value yang uh, kita nak guna. Uh, nilai. That's why kita guna di sisi komputer. kalau tidak awak kalau kata awak boleh guna teruskan uh, daripada solar panel awak direct terus kepada load dan itu yang awak nak guna, ha, awak tak perlu di sisi converter pun kan. Cuma sebab kita perlukan uh, satu uh, value DC yang kita ada certain value yang kita nak. So that's why kita guna DC DC converter lah. Dan uh, kita ada requirement dia lah. Uh, maksudnya certain certain load dia perlukan contoh kalau bateri kita nak charge dia perlukan 12 volt. Uh, dan berapa rep Ripple yang sesuai untuk dia acceptable lah. Kan kalau ripple terlampau tinggi pun uh, uh, untuk charging pun akan akan efek juga dekat bateri tu. So that's why uh, kita perlukan di sisi komputer lah. Dan biasanya dekat di sisi komputer ni dia ada switches lah untuk kita control dia. So kita control output dia melalui switches yang macam awak uh, buat dekat lab itu lah. Nah, eh. alright. <tuh> so application untuk di sisi komputer ni. Uh, uh, switch mode power supply eh uh, dc motor control uh, battery charger eh um, dan sebagainya lah eh um. so kebiasaannya banyak dc converter ni dia evolve banyak uh, di area renewable energy lah eh uh, sebab uh, satu Uh, biasanya bila cakap pasal renewable ni kita perlukan uh, energy storage. So energy storage ni dia perlukan banyak komputer. So saya daripada solar nak pergi ke pada main uh, orang kata apa DC bus dia dia perlukan satu DC komputer. Uh, then daripada DC bus tu nak pergi ke pada battery charging perlukan satu DC komputer. Mungkin daripada uh, daripada bateri tu nak pergi ke load mungkin dia perlukan DC to AC kan inverter yang kita uh, kita akan tengok kemudian lah kan. Okey dari segi linear lah. So sebelum kita pergi kepada actual topic tu actually kita boleh tengok kepada uh, uh, kita boleh guna linear switch lah untuk uh, control output kita uh, supaya dapat um, uh, kita punya desire output. So maksudnya kita tak guna uh, konsep uh, macam buck, boost eh kita boleh uh, kita guna contohnya, uh, kita guna transistor lah eh transistor, so transistor ni the effect dia macam variable resistor so contoh kat sini kita punya input kita ada certain value contoh, contoh dia vary lah antara 15 hingga mungkin 10 eh eh so output ni kita nak uh, katakan 5 volt eh output kita nak 5 volt so kita akan adjust ni sebab dia dia punya konsep dia macam orang kata apa uh, voltage divider kan so uh, bila voltage uh, divider kita boleh adjust, dekat sini pun ada value resistor dekat sini pun transistor ni pun actually dia ada resistor value dekat dalam uh, transistor lah so kita boleh vary kan dia adjust dia Okay, kalau kata kita kalau kata input dekat sini adalah 15 so kita kena adjust value resistor dekat sini mungkin kalau dekat sini 5 ohm sini mungkin 10 ohm lah untuk supaya kat sini 10 volt, so dah kita dapatlah kat sini 5, 5 volt kan kita buat uh, uh, guna kaedah apa uh, voltage divider so kalau nilai uh, apa dekat input ni berubah so dekat sini pun kita kena adjust dia so tu konsep dia lah actually konsep untuk uh, uh, asal dia eh, untuk uh, DC to DC cuma isunya dekat sini adalah bila kita guna resistance uh, resistant value untuk uh, untuk untuk vary kan ni untuk untuk adjust dia punya output isunya adalah dia punya loss dia adalah tinggi kan sebab loss adalah Uh, current yang melalui circuit ni kita darabkan dengan resistor yang ada dalam ni lah load yang ada di dalam kita punya circuit tu so lagi besar ni lah resistor tu lagilah orang kata apa lagilah loss dia tinggi lah kan? uh, so that's why yang boleh guna tapi tak efisien. Ha, kita isu dia adalah not efisien lah. No efficiency. Ha. Okay, setakat ni okay eh? Okay, dia. Alright, okay. So then kita pergi kepada seterusnya. Uh, switching regulator. So actually dalam um, dalam apa ni DC converter ni okey macam kita buat dekat ni lah dekat lab tu kita guna switch eh so biasanya yang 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 high switch macam transistor ni dia frekuensi dia tak tinggi sangat eh kalau kita guna IGBT biasanya kita boleh go uh, high frekuensi lah eh so bila kita guna switching kita switch on dan off uh, assume lah kita assume dia adalah ideal punya uh, switch so kita boleh assume uh, power loss dia zero so maksudnya dia ni lah kalau dia litar buka so tak ada current lalu lah eh open terus And, kalau litar buka dan kalau kita, uh, close circuit no resistor langsung so dia akan just uh, current akan lalu fully lah uh, maksudnya dekat sini Dekat sini tak ada, uh, tiada orang panggil um, Voltage drop uh, So no voltage be drop Tiada voltage drop So bila macam tu kita punya loss kita, kita minimal lah eh? uh, Mungkin ada sikit lah dari segi operation kan So if switch open, no current flow through the switch When uh, switch is closed, no voltage drop across Uh, across switch itulah eh so since power is a product of voltage eh and current so no loss at the switch so, so bermaksud apa every time switch is on dia punya uh, uh, power yang daripada supply ni akan hantar directly kepada load itu yang kita nak lah sebenarnya itu orang kata orang panggil apa ideally lah eh uh, kita punya idaman lah tapi Uh, in real life impossible untuk dapat sampai macam itulah eh. Okay. So switching regulator ni adalah basic lah uh, kepada DC-DC converter. So maksudnya apa? Dekat DC-DC converter memang kita gunakan switch dan kita uh, every, orang kata apa, every year actually researcher memang look for alternative lah improvement untuk switches ni sebab yelah ada sampai sekarang pun masih ada switch pun kita tak boleh pergi 100% ke. Kita kita sekarang kalau dalam DC, DC converter mungkin dalam 98, 99 kan still ada loss lah eh. Alright, so kita tengok kepada basic konsep untuk uh, DC to DC converter ni. So konsep dia, kita ada circuit macam ni lah. Maksudnya kita ada uh, side supply, eh, DC supply lah, eh, VDC. Then kita ada side uh, load eh bahagian load itu bersama ada load ni boleh jadi uh, resistive load ataupun resistive and inductive load lah. eh dan uh, in the middle ni lah yang kita nak letak apa ni? Kita nak letak kita punya uh, switching circuit yang kita nak uh, kita boleh arrange dekat dalam ni supaya dia boleh jadi sama ada buck converter boleh dia boleh jadi boost converter boleh dia boleh jadi buck boost converter dan sebagainya lah, so tu yang basic punya DC-C converter lah, so actually um, dari segi circuit topology untuk DC-C converter ni actually banyak sangat eh. bukan yang empat yang kita belajar uh, secara teori ni, actually banyak lagi contoh macam uh, dual H-bridge, dual H-bridge pun dia actually dia adalah DC-C converter, cuma dia punya sistem dia lagi complicated tetapi achievement untuk dapatkan DC output tu lagi bagus lah dan dia isolated, isolated tu maksudnya Uh, in the middle dia, dia ada transformer. Uh, so sisi uh, sistem kita perlukan dia isolate uh, input dengan output kita tak nak dia bersambung. Dia hanya bersambung berkomunikasi ber secara magnetik uh, so biasanya dia akan guna transformer lah in the middle. Uh, so tetapi dekat bahagian sini ada circuit, sini pun ada circuit. Uh, so itu pun ada yang di sisi komputer DC to AC. Tujuannya dia ah uh, ni kita panggil oscillated lah tujuannya adalah dia nak isolatekan kan bahagian uh, input dengan output so it, anything happen dekat bahagian input dia tak akan effect dekat output dia just uh, orang kata apa uh, supply putus lah tapi tak ada uh, meletup ke apa ke tak adalah tapi kalau kalau dia connected together uh, mungkin over current tu akan effect terus dekat bahagian uh, output dia kan okay so dari segi basic konsep ni, uh, bila voltage on, eh, uh, bila switch ni on, the output of the voltage, kita boleh katakan dia uh, sama dengan input kan. Bila bila bersambung, dia maksudnya dia direct terus lah. Eh. Uh, so, dia akan short circuit terus. So, maknanya V out akan follow VDC. Uh, so, kat sini maknanya VDC, uh, eh sorry, di output kita akan follow dengan VDC. Eh? BDC Kemudian bila dia litar buka, di out sama dengan kosong lah, putus. Kan? Dia tak sampai lah. Eh? So the output is zero. The output voltage is zero. There is no current to the switch. So ideally, power loss is zero since the output power sama dengan input power. So, so bila on dan off ni, kalau dia dekat low frekuensi kita dia akan uh, ada efek lah dekat output voltage kan tu lah so, kalau contoh kita lukis graf waktu on macam ni waktu off macam ni kan dia V out dia so dia bila waktu off ni uh, of course lah kalau kita contoh kita nak charge handphone lah katakan kan so kalau dekat low frekuensi uh, every time waktu switch tu buka memang akan efek lah akan akan orang kata apa uh, on off on off charge kan tetapi di sisi komputer ni kita operate dekat high frequency. So bila high frequency kita tak akan nampak dia off tu. Right? Eh? Dia just on je sebab dia terlalu cepat. Eh? Right? So that's why dia banyak lah. So that's why kita panggil dia periodic opening and closing of the switch result in pass output. So actually di sisi komputer ni output dia adalah dalam bentuk pass on dan off. Eh? Right? So dia banyak lah bila lagi high frequency lagi kita tak akan nampak tak visible lah. So dia akan macam ni lah. Right? dia akan straight je actually tapi dia power ni sebenarnya banyak Okay, so ni adalah dia punya path dia lah. Eh? Dan seperti, seperti saya kata tadi tu, bergantung kepada frekuensi kita berapa, so kita boleh tentukan tempoh dia. Tempoh adalah 1 per F kan. So actually switching period ni, T ni adalah berdasarkan frekuensi kita. Kita boleh tahu kan. Macam last time kita buat dekat lab tu, berapa frekuensi kita? Kita guna 1 kHz for example lah. Ha, kalau kata kita punya frekuensi kita, F sama dengan 1 kHz. Automatically kita boleh tahu period dia, switching period ni. Maksudnya bila saya cakap tempo cycle tu, switching period tu maksudnya total daripada dia mula dia naik on dia off sampai habis dan dia nak mula balik on so itu adalah dia punya switching period total dia eh so tempoh ni adalah 1 microsecond kan dekat sini 1 microsecond lah dan kita boleh adjust dia punya kita punya duty cycle Okay, bila cakap pasal duty cycle define duty cycle uh, duty cycle ni adalah tempoh masa uh, apa ni uh, kita panggil dia eh uh, betul pun nisbah lah eh uh, masa waktu dia on dengan masa uh, overall punya on dan off eh uh, so tu dia punya uh, duty cycle kan eh? so that's why bila bila kalau kita kata kita set 50% so maksudnya tempoh masa untuk uh, switch to on separuh daripada uh, total switching period eh uh. Dan actually untuk duty cycle ni uh, every panggil uh, eh uh, um, every uh, type of converter uh, bar, boost dia punya equation dia akan berbeza. Maksudnya equation dari segi relation di antara uh, input voltage dan output voltage. Sebab biasa kita nak at the end nanti kita nak hubungan di antara apa? V out sama dengan apa dalam bentuk duty cycle kepada V in, V supply. Eh? Okay. So kat sini yang bahagian kosong ni adalah dia punya duty cycle punya equation lah. Dia bukannya D saja, dia ada mungkin kita kena derive dia. So nanti kita akan tengok yang tu lah. Okay, so range of duty cycle adalah daripada kosong sehingga satu. Ha, kenapa tak boleh, lebih daripada satu kalau lebih daripada satu maksudnya dia dah lebih daripada 100% tempoh period dia kan switching period dia so maksimum dia boleh pergi hanya satu tapi kalau satu maksudnya dia akan sentiasa on lah macam awak buat dekat lab itu awak setkan dia 100% so automatically awak tengok dekat uh, switching signal pun dia dah flat dah terus dia punya apa orang kata apa yang A I satu kan yang awak set sekarang. AI satu kan? AI satu. Ha. AI satu pun dia flat ataupun AI empat pun dia flat. So bila macam tu, automatically awak punya V out tu dia follow je ni. Ha, aku dapat. Maksudnya input dengan output tu, uh, apa tu, uh, input terus transfer kepada output. So uh, dari segi average DC output, eh, kita boleh calculate dia berdasarkan hubungan ni lah. So sebab biasanya uh, output untuk uh, DC converter kita dapat dalam bentuk pass kan bentuk pass So uh, in order untuk dapatkan dia punya average dia kita kena uh, kena guna equation ni lah Okay Ataupun kita boleh darab je lah, maksudnya kalau 50% recycle, uh, V output dia kita akan dapat uh, 0.5 darab dengan uh, input voltage, so uh, separuh lah daripada uh, input voltage. Yeah. Okay, dua cara, dua kaedah, uh, macam mana kita nak, uh, orang kata apa, nak vary output voltage. Yeah. Uh, sebab apa tujuan kita nak adjust output voltage ni? Uh, sebab Input, pun kita, uh, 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 input untuk di sisi komputer ni dia unrelated so tak, dia akan berubah kan dia akan berubah so uh, switch kita kena control dia supaya output yang kita nak tu adalah pada specific value yang kita nak lah ataupun uh, depend on situation kan uh, certain uh, designer Uh, kita perlukan output tu mungkin okay. setelah masa kita nak berapa volt setelah masa ni kita nak berapa volt ataupun contoh kalau bateri, kalau bateri tu uh, apa tu betul-betul uh, kosong dia akan increase dia punya uh, charging voltage dia dah tinggi contoh 14 15 kan untuk charge bateri tu tapi once bateri tu dah reach maybe uh, 80% 90% dia dah kena slow down dia dia mungkin reduce kepada 13% Mungkin 12 something kan ada uh, kena dropkan voltage dekat output of DC converter lah uh, charging punya voltage kan so then bila dah full ada uh, kena stop uh, so dia bila stop dia kena switch open lah so that's why kita uh, kita kena tahu macam mana kita nak vary macam mana kita nak control dia punya output voltage ni kan? okay so first kaedah adalah guna pass with modulation eh uh, di mana Uh, T on masa uh, Switch to on uh, Is vary While the overall switching period Is keep constant So maksudnya switching period kita Kita maintain dia fix uh, Bergantung pada frekuensi kita lah actually, kan. Um, so kita just adjust uh, T on kita eh? Itu satu kaedah Satu lagi kita panggil dia pulse frequency modulation Di mana kita punya Masa switch to on fix. Kita fixkan masa switch tu on. Tetapi kita adjust dia punya uh, frekuensi dia. Uh, frekuensi. So maknanya tempoh masa lah. So maksudnya uh, bila awak nak uh, reduce duty cycle, kita kena increasekan frekuensi dia supaya tempoh masa, eh kita kena reduce frekuensi dia. So lagi ni lah sebab dia opposite kan. Tempoh masa T e sama dengan 1 per F. Eh? Lagi tinggi frekuensi, lagi rendah tempo. Like, and kalau uh, frekuensi kita reduce, tempo tu akan semakin panjang. So duty cycle pendek lah sebab kita punya on period dia fix. kan on period ni fix. Faham tak ni? Yang kedua ni Fast frequency modulation. So untuk yang kedua ni kita fixkan dia punya masa switch to on. Ha, tetapi kita adjust frekuensi untuk kita ni tujuan untuk kita adjust dia punya duty cycle lah eh? Ha. sebab kita nak control dia punya output ok Nah, ha. ni contoh yang ni lah PFN yang tadi PWN ni PWN alright so then kita tengok pula kepada term continuous and discontinuous. Okey, dalam DC converter, setakat yang awak tengok sebelum ni, uh, even dalam leak uh, hari Ahad hari tu, uh, kita operate kita punya DC converter dalam uh, discontinuous conduction mode. Maksudnya dia punya current dia dia off uh, sampai ke kosong baru dia naik balik. Kan? Uh, sama uh, dengan voltage kita pun sama. So tu kita panggil dia discontinuous. Discontinuous maksudnya inductor current Ataupun awak punya current dekat konverter awak reach Pergi ke zero then dia naik balik lah eh? uh, uh, Kalau dia continuous maksudnya dia tak sampai kosong Dia akan Akan apa dia punya ripple tu uh, Ni kita panggil dia ripple lah yang apa ni uh, Current ripple dia naik Dan turun, naik dan turun, naik dan turun So dia Yang ni kita panggil dia continuous conduction mode so, maksudnya uh, Inductor current dia tak akan pergi ke zero dia akan uh, operate dekat value yang dia require lah dengan ripple value. So ni kita panggil dari ripple value lah delta IL. So yang ni pun kita boleh tentukan uh, dengan calculation lah. Ada ada cara macam mana kita nak tentukan. Biasanya kita just kita bila kita design kita uh, estimate berapa uh, load current kita IL kita nak average lah secara average. Contoh kita nak 5 contohlah 5M. eh 5M. So kita punya current, ripple current tu kita akan adjust bergantung pada besar ke kecil kita nak ripple kita. Ha, mungkin ni dia naik 5.5, dia turun 4.5. Ha, mungkin around tu lah. Tapi depend on requirement kita punya sistem yang kita nak design. Hmm. Ha, tapi hari tu kita dekat kelas kita, kita tak ada induk, uh, tak ada inductor dalam kita punya circuit. Eh. Di, uh, bak kita tak ada inductor. So, dia punya current tak silap saya just dia naik dan diturun. Ah so sini dia bagi naik, di charge. then dia kosong. Macam tu. Dia sama macam voltage eh. Tetapi bila kita letak inductor, automatic current tu dia akan dia nak naik pun dia akan take time, dia akan akan charge. Then bila kita remove uh, supply dia akan uh, slowly drop lah, uh, discharge balik. Okey, setakat ni okey. Okey. alright so then kita tengok kepada uh, m second balance so ni biasanya kita untuk kita tentukan dia punya ni lah dia punya orang kata apa aa untuk steady state untuk periodic operation lah so biasanya dalam kita punya sistem kita kita kena ada kapasitor tujuan kapasitor adalah untuk kita nak stabilizekan output voltage kita kalau tak ada kapasitor bila supply putus um, dia akan macam kita dapat hari itulah dia akan on off macam ni kan ah, tapi bila kita add kapasitor so kalau dia ada ni macam, macam ni load ni resistor kita kita add kapasitor automatic awak punya output voltage kita v out kita kita akan dapat lebih kurang macam ni lah bila dia bila on ni dia akan naik then bila off dia akan discharging mode lah kapasitor dia sama macam dia follow macam inductor jugak lah. eh? dia naik balik dia turun so dia lebih DC lah berbanding dengan yang kita uh, guna tanpa uh, tanpa apa ni tanpa kapasitor so ni tadi ni kapasitor so kapasitor kita yang voltage kita akan dapat macam ni instead of uh, on off eh? Manakala kalau bila kita add inductor dekat circuit kita, kita punya current pula. Dia effect dekat current lah. Nah, sebab tanpa inductor, current kita akan sama juga macam tadi. Dia akan on, off, on, nah, macam tu. Tapi bila kita add inductor je, bila waktu dia on ni, dia tak terus naik sampai atas. Dia tak akan terus naik ke ni. Dia akan slowly build up lah. Nah, dia akan slowly build up, so, naik. Then bila off, dia akan slowly drop lah. so ni waktu yang bahagian positif ni ni waktu dia charging ni discharge ni charge charging dan ni adalah discharge sama macam kapasitor tadi lah alright so then kita tengok kepada uh, bug converter eh so actually ada empat lah yang saya mention itu ada bug ada boost dan bug boost so dan juga charge converter lah yang improve version untuk bug boost ni ok so dalam DC-DC converter okay, basic circuit untuk DC-DC converter ni actually kita ada ni lah kita ada supply kita panggil dia V supply dan kita ada resistor load lah load kita panggil dia load lah eh, resistive load R Yeah. So in between ni kita boleh ada tiga komponen. Arrangement of that component tu yang menentukan sama ada dia bug, dia boost ataupun dia bug boost. Eh? Yeah. So apa tiga komponen tu? Kita ada switch. Eh? Yeah. Switch macam mana switch? Switch macam ni Switch. Then yang kedua adalah uh, inductor. Dan yang ketiga adalah diode. Diode. So awak kena observe ni lah tengok macam mana susunan dia untuk setiap type of converter ni. Okay. So kita tengok yang pertama untuk yang buck boost. Okay. So untuk buck boost berapa perasan Ha, ni dia punya main dia lah. eh okay, buck boost lah. Sorry buck converter. Eh? Buck converter awak mula dengan switch. Then awak ada diode dan ada inductor lah cuma dekat kereta hari tu kita tak ada kita tak letak ni okay. dalam uh, untuk kita punya bench untuk eksperimen tu tak ada uh, inductor Okay, so ni kita tengok kepada yang continuous mode lah eh. yang continuous mode bila uh, switch tu on apa berlaku? Uh, voltage ni akan ni lah, dia akan akan pergi kepada load. Nah, so ni inductor kita disusun macam ni kan. Kat tadi dia susun dekat atas. So actually kalau saya tengok atas balik. Nah, bila dia switch on, ni on, automatic kita akan ada dua voltage drop lah. Dekat V out dengan satu lagi V L. Dekat sini. Inductor voltage. So dia akan charge inductor ni. Dan tu waktu on. Bila waktu off, bila buka balik, supply dah tak ada dah. Eh? Okay. So maknanya kalau saya lukis circuit lah contoh saya lukis circuit kita what's on ni kita observe lah dulu. Eh? Okay. Waktu on bila waktu on je ni positif ni negatif so automatic diode ni pun akan letak buka. Eh? Ha, akan putus lah. Ni awak punya switch awak short circuit so dia awak ada adapter ada resistor. Okay, so circuit kita akan jadi macam ni lah diode akan kali muka So dia akan charge inductor. ni kita ada V out. V out. Ini waktu on. So waktu off lah. Kita buka switch. Automatic supply dekat dia. kan So kita boleh lukis balik macam ni. Dia lita buka. Putus lah. Tetapi. apa ni. Inductor ni dah Uh, fully charged eh uh, fully charged so dia dia yang supply current pula kepada circuit ni eh so dan diode ni akan uh, conduct lah dia akan conduct sebab ada current kan current akan circulate inductor resistor macam tu DBL so current akan pusing ke ni eh? IL dia akan pusing Dia dah putus tetapi apa ni inductor tu akan discharge. So kita akan dapat juga voltage kat sini lah. Voltage, voltage dekat output ni dia depend on inductor punya current. Inductor current ni dia akan lalu. Tapi dia akan discharge so dia akan drop sikit-sikit lah sampai habis kan. So V out dia akan follow V out sama dengan IL darabkan dengan R dekat output voltage kita. Okay. kat sini uh, bila switch is on diode D is reverse bias uh, so diode uh, tak lah dia akan reverse bias so D is off so I want it uh, build up exponentially so dia akan naik dia akan charge eh dia akan charge uh, inductor ni uh, and flow to the load uh, L akan store energy so V out akan sama dengan V in eh, akan sama dengan V in dan nah, ni dia assume V out tu termasuk dengan IL tapi kita tengok kepada R Al, eh. Alright. So bila switch off, bila switch off um uh, diode pula akan conduct eh. So inductor akan tukar dia punya polariti So dia akan discharge lah. So dia akan akan pusing kat lah sini. So this so ni kita panggil dia free will uh, diode uh, forward lah. Eh. So so sekarang ni dia punya uh, current akan loop kat sini sampai habis lah. Ha, so, sampai habis atau kalau kita tunggu habis maksudnya sistem tu akan jadi discontinuous. So biasanya switch kita, kita kena control dia supaya uh, inductor tu dia tak akan habis charge. Ha, so maksudnya dia baru discharge sikit, dia on charge balik. So charge, discharge, charge, discharge. So dia akan maintain dekat atas lah. Yeah. So ni contoh dia punya output dia lah, eh, uh, discontinuous. Eh, yang continuous dan juga discontinuous. Bila discontinuous maksudnya apa? Dia punya current tu dia akan risk kosong. Ha, tapi kalau discontinuous, eh, yang continuous dia akan maintain je dekat atas. Okay, kita tengok kepada ni lah, ha, saya jump terus ni. Okay, so sekarang kita buat analisis lah macam mana kita nak dapat nak dapatkan relation di antara Uh, input dan juga output. Eh. So waktu dia on, ah, waktu dia on ni on switch. Eh, waktu dia on, waktu switch tu on, Ini VL kan. Eh. Uh, VD actually sama dengan VL tambah VO. Eh. So, bukan VD lah, VS lah mudah kan. VS, V supply akan sama dengan VL tambah VO. So, kita okay kita boleh kata vL v dekat inductor tu adalah sama dengan v supply tolak v out di mana voltage dekat inductor ni sama dengan apa dan sama dengan L LDILDT ni L LDIL so kita boleh bentukkan persamaan lah so diLdt akan sama dengan Vs tolak Vo bahagikan dengan L so ni dia punya ni waktu on state lah so daripada sini since derivative of IL is a positive constant so therefore IL must increase linearly so maksudnya uh, I, inductor uh, inductor current dia akan naik slowly lah bila uh, discharge. eh Okay, so ni persamaan dia. Asal so, kita boleh tulis dalam bentuk ni. So dt ni kita boleh tukar kepada dt. D duty cycle, t adalah tempoh dia. Ni. Okay. So kita dapat ni lah. So maksudnya ni waktu on. So kita boleh tulis balik dt ni bila kita pindah sebelah. Kita akan, kalau pindah sebelah ni. Kita akan dapat apa? Delta IL Ha, nah, waktu close ataupun waktu on lah. Eh. Waktu close ataupun waktu on sama dengan VS tolak VO bahagi dengan L darab T. Ya? So VD ni adalah V supply actually. So, dia, tapi dia guna VD. Okay, so ni waktu on. Then waktu off. Waktu off. Waktu off. kita akan dapat V out sama dengan negatif VL. Kita balik ya. Eh. Kita akan reverse. Eh? So sama juga VL sama dengan negatif V out. So L D I L D T. So tapi ini data uh, uh L waktu off. Eh? Waktu open lah. Waktu open. Switch open. So then kita boleh rearrange kan dia. Kita akan dapat persamaan ni lah. L ni kita boleh pindah sebelah. That's why dapat negatif V per L. So then. Dan macam biasa. DT kita tak boleh guna DT lah. Sebab waktu off. DT adalah. Satu tolak D. Maksudnya. Waktu off. Uh, duty cycle kita. Waktu on. Kita D kan. So waktu off ni adalah. Baki dia. So satu tolak D lah. That's why total ni. Uh, total dia ada tempoh kan. So D. Satu tolak D, T untuk, untuk what to position, what to off lah So kita akan dapat uh, data l open sama dengan negatif VO per L uh, darab dengan satu tolak D, T. So ni equation ada dua. What to open dengan what to close. So daripada sini kita boleh buat hubungan lah sebab... Uh, Uh, induktor current waktu dia on Waktu switch on dan waktu switch off Total dia mesti sama dengan kosong ha. So ni dia punya inductor current dia waktu uh, On uh, switch on dan waktu dia switch off Bila kita jumlahkan dia akan dapat Kosong sebab satu dia naik and satu dia turun So bila jumlahkan dia akan jadi kosong eh. So bila kita Combine kan dia daripada yang ini dan juga yang ini Kita boleh bentuk persamaan ni lah Kita bentuk persamaan ni so then bila kita erase balik kita akan dapat ni Vo akan sama dengan dvs ataupun dvd dvd ni supply kan so maknanya dia betul-betul ikut lah so vo akan follow betul-betul um, V supply um, dan juga darab dengan duty cycle lah. So, kalau duty cycle kita 20%, so input dia, voltage input dia 10, so 10 darab 0.2 lah. So kita akan dapat berapa V out dia. Satu lagi, kita kena tengok juga dia punya apa ni kita panggil dia stable ataupun unstable kita punya inductor current tu tu penting. So apa bila kita operate, kita punya circuit nanti kalau awak buat simulation, awak boleh nampak kita punya inductor current. So kalau macam ni tak tak unstable lah. So maksudnya dia dia masih naik lagi. Dia belum reach steady state. Tu yang penting sekali bila kita nak buat measurement, nak ambil bacaan, kita kena pastikan kita punya sistem kita dah reach steady state apa-apa sajalah kan ha, bukan hanya contoh macam kenderaan pun sama kan bila kita baru on actually dia masih baru starting baru warming up dia belum optimum lagi so biasanya bila dah steady state ni everything dah komponen dah heating up eh elemen-elemen dalam komponen tu semua dah dah betul-betul warming up dah so dia dah stabil dia dah reach a certain value then up. baru kita boleh ambil measurement lah so bila di, yang ni case yang kedua ni ddk maksudnya dia aa uh, apa tu uh, period awak punya charging tu tak cukup so that's why dia drop makin lama makin sampai kosong lah eh okay. kita yang tu tak nak so ni adalah transfer function dia okay so average maximum dan juga minimum in data current so yang ni pun awak kena tahu juga actually dalam soalan final tu actually ada aa uh, uh, equation untuk Uh, overall uh, apa uh, general equation ada ha, tetapi macam mana pun nak kena faham macam mana nak guna dia ada guys awak memang tak boleh solve masalah ha, sebab kalau dalam final tu ada soalan uh, ada soalan buat komputer ada boost komputer pun ada ya yeah. okay, so untuk tentukan average maksimum dan minimum inductor current first kali kita kena tahu dulu uh, average dia once kita dapat average baru kita boleh dapatkan dia punya Uh, maximum maksimum dan minimum. Maksudnya maksimum dan minimum ni adalah ni lah uh, ripple current lah. Eh. Ni. Data IL ni adalah I max tolak dengan I min. Ini data IL. Data IL dekat sini lah. Ha. So untuk average inductor adalah uh, output voltage kita bahagikan dengan resistor value. Eh. So jika IL have a big ripple. Big ripple tu maksudnya ni lah, ripple awak lagi besar. tu big ripple. Kalau small ripple mungkin sini sikit je. Dia, dia, naik sikit, tu orang pun sikit je. Then, sorry, saya tak ada lukis. Nah, the dia naik sikit, then drop balik. Dia naik balik, Tidak, tapi dia ada small ripple eh. C needs to work hard to absorb the AC component. Ah, ha, so tu pun jadi isu lah bila ripple terlalu tinggi pun actually dia akan effect dekat kita punya circuit kita dekat komponen-komponen lain so that's why pemilihan ripple adjustment untuk nilai ripple tu kita kena tentukan sebaik mungkin lah so biasanya nilai L tu nilai inductor dan juga nilai kapasitor dalam circuit kita adalah penting bukannya kita main pick je tak kita kena calculate dia supaya ripple kita tu sesuai dengan circuit kita, sesuai dengan kita punya requirement lah kan. Okay, next kita tengok. Okay, so ni equation untuk kita nak dapatkan maksimum current dan juga minimum. So maksimum current adalah dia punya average inductor current kita jumlahkan dengan delta IL bahagikan dengan 2. Maksudnya separuh lah, separuh daripada delta IL kan. Ha, sebab ni sebenarnya actually sama besar ni. Yang ini dengan sini, Size dia sama. Eh? Okay. Ha, so that's why kita delta IL bagi 2. Eh? Okay. So untuk IL adalah VO per R dan delta IL per 2 adalah 1 per 2 darabkan dengan V per L 1 tolak DT. Okay. Tu untuk yang ni lah untuk Uh, untuk maximum current. Untuk minimum pula kita tolakkan je. So actually kita boleh guna rumus yang sama ni. Ni I max. Untuk I min kita just 1 per R tolakkan. Eh? 1 tolak D. So dekat de, daripada mana kita dapat data IL per 2 tengah data IL tu kita boleh ambil dekat atas ni. Dekat sini. Eh? Kita boleh guna yang ni. Okay. ada soalan dekat ni? So ni penting eh. Uh, I match dengan I mean ni ada dalam soalan final. So, ni I mean. Ni I match. Okay, so then untuk yang uh, seterusnya uh, ni I mean kita so untuk continuous operation untuk kita pastikan kita punya Sistem kita operate pada continuous mode Continuous mode maksudnya dia tak sini lah. Dia dia akan floating lah. Dia naik Dia tak sampai kosong okay. Continuous mode I min mean, mesti lebih dari kosong So value dekat I min mean ni Bukannya uh, Kosong lah, kalau kosong tu dia bukan Continuous, so dia kena ada value So biasanya untuk I min mean, Minimum uh, Induktor current ni kita boleh letak bila berapa kita nak, kita boleh setkan lah berdasarkan average. Yeah. So this is the uh, so yang I mean uh, this is the minimum value of inductor to ensure that contu, uh, continuous mode operation. Yeah. So normally L is chosen lebih daripada L min. Uh, so bila kita berdasarkan nilai I min mean, ni, eh, kita boleh dapatkan equation minimum value of inductor. minimum value of inductor. So bila kita dapat minimum value of inductor, contohlah kita dapat bila kita calculate berdasarkan equation ni kita dapat inductor kita adalah 2.8 2.8 mili Henry. So kita kena pick nilai tu lagi besar daripada ni. Ha, mungkin dan kita tak boleh pick sebarang je. Kita kena pick nilai yang uh, available dekat market lah. Kalau kita nak build kita punya di sisi komputer kan. Kita kena ambil yang available dekat market lah dan possible untuk kita dapat untuk kita beli. And kalau tidak awak ni lah tak guna juga kalau kita kita just letak je value tapi benda tu tak ada pun untuk kita nak ni lah nak guna dia. Eh? Yeah. Ha, so biasanya ni kena mungkin ambil lah yang ada mungkin 5.5 mili Henry ataupun boleh build sendiri je inductor. Yeah. Okay, so then untuk output voltage. So output voltage ripple. Okay, output voltage yang sebelum ni kalau dekat eksperimen kita buat hari tu, kita just up and down macam ni kan. Ha, tetapi kalau kita add kapasitor, automatik kita punya output ripple kita akan dapat macam ni. ya dia akan, akan naik turun jugalah ha, sebab dia dia ada kapasitor. Ya. Okay, so, rumus untuk uh, ripple, uh, okay, V out adalah average voltage. Okay, V out sama dengan average voltage output eh average voltage output dan every voltage output ni awak boleh dapat daripada apa? DVS. Eh? Ha, dapat. Okay. Tetapi untuk yang ripple ni, okay, once awak contohlah awak dah dapat dah dia punya V awak okay, certain value contohlah 5 volt. Tapi awak nak ripple dia mungkin dia naik 5.5 turun 4.5. So ada berapa? Um, sini 5.5 bawah 4.5 so 1 volt lah ripple so maksudnya delta VO ni adalah 1 volt ha, dia punya ripple dia kan atas bawah ni so maknanya dia akan naik sini dia akan turun, hmm, turun. so ni 5.5 dan bawah adalah 4.5 volt so delta VO ni kita boleh dapat daripada berdasarkan requirement yang kita nak ni lah Delta VO sama dengan delta Q per C. So ni actually the, ni, B, ni delta. Sorry. Saya tak tahu kenapa selat je macam ni. So ni actually delta VO ni. Delta Q sama dengan C delta VO So delta VO sama dengan delta Q per C. And so from, so C adalah value of kapasitor. Yang delta Q ni charge lah. Okay, so from the current figure by using triangle area of formula and so ni guna cari area dia so kita boleh dapat dia punya equation dia so ni equation untuk dapatkan ripple voltage yang sesuai berdasarkan kita punya value of inductor kapasitor dan juga frekuensi sistem kita so ni awak boleh ingat dia lah so then daripada situ awak boleh tentukan ripple factor ripple factor adalah Uh, apa ni delta VO uh, size rip, uh, ripple voltage dia dibahagikan dengan uh, average voltage output eh. Okay Okay so ni uh, contoh uh, dia punya ni lah kalau kita nak design uh, Bug converter eh. Okay Contoh lah saya jadi contoh Okay nak design uh, di sisi komputer, first kali awak kena tentukan uh, kena calculate duty cycle lah eh, to obtain the required output voltage ataupun kita tentukan dia dia tak ada right or wrong actually bila nak kita nak design di sisi komputer ni kita yang penting kita kena tahu uh, okay requirement untuk frekuensi kita berapa uh, boleh nak besar berapa range pun tak apa kan dan uh, kemudian output voltage kita nak berapa then kita boleh calculate uh, kita punya cycle kita. Eh, segi frekuensi pula kita boleh uh, select yang sesuai lah bergantung kepada switch kita. Uh, kalau switch kita boleh pergi lagi tinggi, kita boleh pilih yang lagi tinggi lah. Eh. So biasanya kena lagi, uh, lebih uh, daripada 20, uh, 20 kHz. Tujuannya apa adalah untuk kita nak uh, reduce dia punya acoustic noise. Eh. So higher frequency result in smaller L and C. Tetapi dia akan menyebabkan uh, loss uh, of device lagi tinggi lah power loss eh so biasanya lagi high frequency actually power loss untuk switching tu akan lagi tinggi uh, so dia punya dia punya efficiency akan drop lah sikit kan dan uh, dia perlukan last heatsink uh, tapi kalau low frequency pula kita punya size kapasitor dan size inductor akan besar so that's why kalau awak perasan kalau kita punya apa uh, charger laptop kita charger handphone kita yang sambung daripada apa ni daripada uh, soket supply AC kan nak pergi ke laptop kita dia punya kalau awak pecahkan awak buka dalam tu awak akan nampak transformer dia kecil je sebab apa transformer tu kecil transformer ni dia macam inductor juga lah, sebab dia coil kan dia magnetic component dia lagi tinggi frekuensi lagi kecil saiz kita untuk inductor sama juga kapasitor lah actually bila high frekuensi kita operate dekat high frekuensi memang Uh, device untuk kapasitor uh, dan juga induktor ni akan reduce uh, tapi bila kita operate dekat low frequency contohlah dekat kita punya sistem uh, supply kita kan uh, contoh um, dekat uh, power generation dia operate dekat 50 Hz je frekuensi 50 Hz so awak boleh tengok bayangkan transformer dia punya besar kan uh, sebab dia nak accommodate ni lah dia punya uh, low frequency tu so device yang sesuai untuk uh, buck converter untuk sebagai switch ni adalah MOSFET, IGBT dalam lab tu kita guna IGBT eh. Dan ke, dan juga BJT eh. Kemudian daripada situ bila kita dah dapat maklumat ni kita boleh calculate juga apa ni average output voltage kita boleh estimate lah boleh agak-agak kan. So daripada situ kita boleh tentukan minimum value of inductor. So increasekan sikit biasanya ambil times time darab 10 eh, to ensure the continuous mode untuk inductor punya current. Eh. Kemudian kita boleh calculate uh, nilai kapasitor. Eh, nilai kapasitor untuk ripple factor requirement. Eh. Kemudian so kapasitor ni pula dia boleh, uh, dia mesti uh, mampu withstand output voltage. Peak output voltage maksudnya bila cakap peak output voltage ni, okay, bila kita ada ripple, uh, nah, dekat bahagian atas ni lah. Nah, dia atau dia kan. Yeah. Ataupun bila kadang-kadang kita nak increase lagi kan uh, voltage kita. So paling tinggi voltage tu boleh capai. So kapasitor tu kena tu kena mampu tu. Biasanya kita ambil lagi tinggi lah kan. So that's why kalau awak tengok kapasitor dekat awak punya kipas awak, kita guna dekat rumah kita 230 volt je supply. Kan? Yeah. Tetapi kapasitor dekat dekat kapasitor dekat kipas tu kita tengok dia tulis 450. So berganda eh, dia punya tu untuk, untuk nak make sure selamat lah kalau tidak kalau voltage lebih daripada dia punya kemampuan dia dia akan meletup lah yeah. Then must carry require RMS current RMS current for the uh, triangle waveform IP uh, divided by 3 lah Dan uh, juga IP is the peak of capacitor current eh, uh, given by the uh, ni, lah, uh, average inductor current bagi 2 dan kemudian kita kena consider juga wire size consideration ha, sebab apa kalau wire size ni biasanya kadang-kadang orang bila bila dia build nak test dia punya uh, resistor motor ni dia just guna wire biasa yang untuk untuk control kan awak just cucuk-cucuk dekat uh, proton board tu, ha, tu tak boleh sebab kabel tu bila uh, size kecil tu untuk low current yeah. kalau high current nanti kan kalau pakai yang tu high resistor so dia akan effect dekat awak punya operation untuk control lah Okay. So, okay. So, contoh yang cuba buat ini. Boleh tak? Sekejap, kita spend masa untuk buat contoh ni. Okay, semua tengah tengah makan kat kafe ke apa ni? Okay, yang pertama ni saya rasa mudah je ni. Awak dah boleh dapat terus kan? Jadi kita ada slide semua dah ada kan? Okay, so untuk output V out sama dengan D PS So okay. awak just terus boleh ni lah. Dah recycle dah bagi, input dah bagi. So awak boleh boleh tu je 0.4 darabkan dengan 50 volt. So terus awak boleh dapat dah dia punya output voltage dia yang pertama ni lah. Okay. 0.4 darab 50 apa? Dapat 20 lah. 20 volt. Okay. Untuk uh, output voltage. Ha, kemudian untuk maksimum dan minimum inductor current. Macam mana nak kira? So first awak dapatkan dulu awak punya Okey, inductor dia dah bagi dah. Guna je, kita boleh guna je rumus. Okey. So tengok balik rumus ni. Um, maksimum. So yang ni rumus dia. Ya. Okay, so yang part ini kita boleh tulis dulu saya tulis rumus dia. So I max sama dengan PO 1 per R tambah dengan 1 tolak D per 2 LF. Nah, aku boleh masukkan nilai je. Ya? So V out ni kita dah dapat dah 20. So 20 1 per 2 20 ohm tambah dengan 1 tolak 0.4 bahagi dengan 2 inductor 400 micro Henry saya tulis, saya tulis ni je lah dan frekuensi Okay, so kalau calculate, kita dapat apa ni? Satu per dua puluh tambah dengan satu tolak kosong puluh empat. Bagi dengan dua darab empat ratus mikro darab dengan dua puluh kilo. cara kebelen 20 okay, kita dapat ni kita dapat 1.75 np so ni yang maksimum so minimum kita boleh carilah boleh dapatkan yang minimum berapa yang minimum adalah I aingit mean kita manusia punya ni. I mean ditolak je. Satu per tolakkan dengan yang ni. So kita akan dapat satu dua puluh. Tidak ada darat micro mikro. Jarak dengan frekuensi dia 20 puluh kilo. Okay, so awak akan dapat 0.25. So yang ini adalah dia dia ni lah uh, continuous mode lah. kosong saya dua rumah. Okay, kalau awak kira dapat lain inform saya. Eh? Okay, so ni uh, uh, I max dan juga I min. Mean. Eh, untuk yang untuk yang output ripple voltage yang kita guna rumus ni. So kita akan dapat dia punya ripple voltage dia adalah 0.49% lah. Okay. Eh? So since uh, output ripple is sufficiently small, So the assumption of a constant of voltage was reasonable. So dia kena apa ni kita punya ripple factor kita. So ni data ni adalah ripple factor kita. Ripple factor kita kena kecil lah. Ya. Ha, tak besar. Okay so ni untuk ni. So saya minta ni lah cuba buat ni. Nanti okay, kalau tu saya bagi lagi soalan. Saya rasa ada soalan lagi. Ha, yang ini yang awak boleh cuba buat ni berdasarkan design lah. Ni design yang berdasarkan kaedah yang ni yang atas ni. Design procedure. Okey, so tu yang bug komputer. Okey. Kita habis yang bug. So yang ni awak boleh cuba dekat pc pie lah. Eh. Okey. Okey, okay. kemudian kita tengok kepada boost sikit je. Saya just intro sikit untuk boost. So untuk boost kita uh, apa ni uh, dia punya arrangement untuk switch kita adalah dekat bawah uh, berbanding dengan yang tadi lah kalau yang bug tadi kita punya switch kita dekat sini dan kita ada inductor so kita ada kapasitor lah sini okay. tapi kalau untuk boost pula dia punya switch dia dekat uh, area sini ok uh, so saya rasa untuk yang lab dua nanti uh, eh yang lab yang boost kita hari Ahad nanti uh, kita akan buat yang sama macam ni. Uh, so nanti awak boleh explore lah tengok dia punya dia punya apa ni dia punya karakteristik uh, karakteristik macam mana awak punya boost converter tu operate. Eh? Yeah. So actually boleh cuba tengok nota ni dulu. Eh? Yeah. Awak cuba baca nota ni fahamkan operation dia so mungkin nanti berbantulah untuk awak nak selesaikan untuk yang apa ni yang uh, boost converter punya sebab boost converter kita guna circuit yang sama eh? yang circuit sama macam new ya. kalau yang buck converter tu kita tak letak inductor dia eh? right. Uh, so saya rasa saya stop kat sini dulu uh, ada soalan apa-apa? tak ada duit saya rasa ok tak? setakat ni ok tak? setakat ni ok tu ok doktor tu alright Okay, so nanti uh, yang rakaman ni saya akan bagi dengan slide dia. So nanti kita ni lah, kita jumpa uh, pada hari Ahad depan lah. Eh. Okay, uh, yang lain ada soalan? Ahad macam lab macam biasa, Doktor. Betul, uh, Ahad lab macam biasa. Okay. Uh, lab sheet saya dah masukkan dalam otor. Uh, so nanti itulah print siap Ataupun kalau tak print pun, at least awak prepare lah. Uh, buat table siap-siap kan. Jangan macam hari tu kerang kabut lah. Kalau, kalau awak tak prepare table lagi. Eh. Okay. So itu saja untuk hari ni. Hmm. Terima kasih banyak.